Datuk boleh tolong sign? Oh, ada ya? Alamak, Datuk. Saya lupalah ambil balik dokumen yang Datuk sign tu. Saya kena bagi klien cepat ni. Oh, tak apa, tak apa. Sekarang saya sign pakil, saya sign pakil. Kalau dokumen agent nak sign pakil klien, tak apa. Saya ajar kamu macam mana buat e-signature. Pertama, buka note, buka baru punya file, tampar, tekan kamera, scan dokumen, tekan save, tekan file, tekan send, markup, tekan tampar, tekan signature, sign, done. Boleh agent signature, ikut size yang kamu nak, done. Lepas siap, ini dokumen boleh send bagi klien. Ini mudahkan kerja. Siap sign lah. Alah, Datuk. Senang macam ni. Ini video boleh send bagi kawan dan keluarga.